bunga buatan sendiri. Bunga, mana-mana Pony? Kesian Dahlia. Sekarang Kuda Padi dah ada kuasa ajaib, tak ada siapa pun nak beli bunganya lagi. Lain dari yang lain. Tak boleh ditemui di tempat lain. Sesuai untuk majlis istimewa. Tak sanggup nak tengok. Saya dah tak tahan lagi. Mesti ada cara nak tolong dia. Hey Dahlia. Hey Sunny. Oh, maaf saya masih kurang faham banyak hal tentang Elicorn ni. Tak apa, tak ada salahnya. Oh. Apa yang saya boleh tolong awak? Masa untuk awak mula menanam bunga dengan kuasa ajaib. Kuasa ajaib? Oh tak, saya tak ada apa-apa yang macam tu. Dah tentu awak ada. Setiap poni ada beberapa kuasa ajaib. Sekarang... Rasa macam tu, Dahlia. Apa yang awak kena buat ialah percaya pada diri sendiri. Rasakan keajaiban di dalam dan fikirkan sesuatu yang menggembirakan awak. Saya sukakan satu bunga yang besar dan cantik. Saya tahu awak boleh buat. Cuba lagi. Saya ada kuasa ajaib. Crummy. And things are getting tough, but it's not time to give up yet. Haven't I done enough? I thought I had the magic, but I look like a phony. Have you ever felt like, yeah, felt like every pony is looking? Yeah, they're looking at you. They're whispering, they're pointing their hooves. You tried your best, so don't worry. You'll solve this problem, yeah, you'll see. Because you've got sparkle in you, and it will shine your way right through. I'd rather hide so they can't see, because achoo, they're looking at me. Dan sekarang, berita dari Maytime Bay di mana Night Fever sedang berleluasa. Mari bersama Dazzle yang berada di tempat kejadian. Dazzle. Terima kasih, Sky. Seperti yang anda boleh lihat, wabak demam di kejiranan ini menyebabkan poni di sini banyak masalah. Ia tak pernah seteruk sebelum ni. Kalau Dahlia tak tanam bunga, kekasih ini, semua ini tak akan berlaku. Jelas sekali bahawa kekacauan ajaib seekor poni telah menjadikan Maytime Bay sebuah bandar yang terkepung, atau patut kita kata dalam keadaan bersin. Kembali kepada anda, Scotch. Oh tak, saya dah memburukkan segala-galanya. Hacuk! Saya tak tahu, saya agak suka bersin. Ia macam kejutan hidung licik. Hacuk! Tengok, licik sangat. Saya kena perbetulkan. Muka awak lagi. Tak cukup ke apa awak dah buat? Hacuk! Saya... Saya maaf, Dan. Saya cuma... Cuba nak... Tolong! Saya rasa ada cara agar semua poni lupakan semua tentang mimpi ngeri demam bandar ni. Teruskan bersin, Dahlia. Sekarang itu saya boleh buat. Dan itu untuk awak. Aksesori yang cukup sempurna untuk gaya poni hebat terbaik. Poni hebat? Saya ketu? Ya. Sekarang jangan lupa Pipsqueaks. Anda boleh dapatkan kalung poni hebat anda sendiri di kedai senti gaya-gaya Maytime Bay Keranjang Bunga Dahlia. Jumpa lagi. Mwah! Saya suka penamat yang gembira.